Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk kelas hari ini, kita akan tengok sedikit sebanyak tentang kertas 2 SPM. Hari ini kita akan tengok paper 2 part 1, kertas 2 bahagian 1, di mana kamu perlu membuat ataupun menulis short communicative message, ataupun bahasa mudah dia menulis email. Mula-mula sekali kita akan tengok tentang apa yang pelajar-pelajar perlu tahu, format soalan, bentuk soalan dan juga tips-tips yang boleh kamu ikut untuk menjawab soalan ni. Soalan berbentuk response email, di mana pelajar-pelajar perlu menulis email maklum balas. Email kamu mestilah dalam lingkungan 80 perkataan dan masa yang dicadangkan untuk kamu menjawab soalan ini adalah di antara 15 sehingga 20 minit. Okey, baik, sekarang kita akan tengok tips-tips yang boleh digunakan semasa menjawab soalan. Yang pertama, identify the task keywords in the question. Pelajar-pelajar mestilah kenal pasti kehendak soalan dan kata-kata kunci yang ada dalam soalan. Yang kedua, express your feelings and emotions to set the tone of your writing. Pelajar mestilah pandai untuk meluahkan kamu punya emosi, perasaan kamu di dalam penulisan kamu supaya ia dapat dirasai oleh pembaca. Yang ketiga, punctuation, spelling and grammar kamu. Pastikan kamu cek betul-betul. Yang keempat, use formal or informal language accordingly. Pelajar-pelajar mestilah pandai guna bahasa yang formal ataupun yang tak formal mengikut kehendak soalan. Contohnya, kalau kamu perlu menghantar email kepada ahli keluarga ataupun kawan, kamu disarankan guna bahasa yang tak formal. Tapi kalau kamu nak hantar email dekat sekolah ataupun hospital ataupun mana-mana syarikat, kamu disarankan untuk guna bahasa yang formal. Beralih kepada structure. Structure ni bermaksud bentuk email tu. Jadi dalam sebuah email mestilah ada 4 perkara ni. Yang pertama, opening greetings ataupun teguran kata sapaan seperti hi, hello. Yang kedua, introductory paragraph ataupun perenggan pengenalan. Yang ketiga, body ataupun isi-isi. Dan yang terakhir, closing ataupun kata penutup seperti bye, take care, regards dan lain-lain lagi. Okey, tadi kamu dah tahu sedikit sebanyak tentang bentuk-bentuk soalan, format dan juga perkara-perkara penting yang kamu perlu tahu sebelum kamu menjawab. Sekarang kita akan beralih kepada penulisan email. Untuk menulis email dengan baik, pelajar-pelajar mestilah mahir menggunakan expressions. Expressions ni adalah ungkapan-ungkapan yang akan digunakan di dalam email. Okey, kita boleh tengok ini adalah contoh ungkapan untuk opening greetings ataupun kata sapaan. Kalau dalam email yang informal, yang tak formal, antara ungkapan yang simple adalah dengan memberi kata hi ataupun dear ataupun salam, hello. Kalau dalam email yang formal pula, pelajar mesti guna dia, sir atau madam. Okey, beralih ke introductory paragraph. Expressions ataupun ungkapan-ungkapan yang kamu gunakan dalam introductory paragraph adalah lebih kepada bertanya khabar seperti how it's going, how are you lately, it's great to hear from you, and how's the family. Tapi kalau dalam email formal pula, ungkapan kamu lebih kepada menyatakan tujuan kamu menghantar email seperti I'm writing this email to apply, to request ataupun to complain. Sekarang kita tengok expressions untuk ending the email. Ungkapan-ungkapan yang boleh digunakan untuk mengakhiri email. Dalam email yang tak formal, informal, contohnya anyway, that's all for now. Baiklah, itu saja untuk kali ini. Ataupun I look forward to see you again. Saya harap dapat berjumpa kamu lagi. Take care of yourself. Tolong jaga diri
ataupun send my regards to, kirim salam saya. Dalam email yang formal pula, contohnya I look forward to your reply, saya berharap ataupun saya menanti balasan dari pihak encik. Ataupun I would like to thank you in advance, saya ingin mengucapkan terima kasih. Dan yang last sekali, yang terakhir, expressions untuk closing, expressions untuk tutup email kamu. Dalam email yang tak formal, informal, contoh yang biasa digunakan adalah regards, best wishes, ataupun yang paling simple, bye. Kalau email yang formal, kamu boleh guna yours sincerely ataupun sincerely. Okay, let's write together. Dalam bahagian ni, saya nak kamu tengok bagaimana saya menjawab ataupun saya menulis email. Okay, dalam soalan kamu boleh tengok ada 4 ayat ataupun point yang saya warnakan, warna biru, hijau, coklat dan orange. Jadi 4 ini adalah 4 point utama yang perlu kamu jawab dalam email kamu nanti. Jadi yang pertama, warna biru, let's go for a vacation with our friends. Jadi Alisa ajak kamu pergi bercuti dengan kawan-kawan. Jadi dalam email nanti, email maklum balas nanti, kamu perlu nyatakan kehendak kamu sama ada nak pergi ataupun tak. Lepas tu, where shall we go? Warna hijau, where shall we go? Alisa ada tanya ke mana kita patut pergi. Jadi dalam email nanti kamu perlu bagi cadangan tempat untuk bercuti. Selepas tu warna coklat, what can be our plans? Jadi Alisa tanya tentang apa plan ataupun apa aktiviti yang boleh kamu buat. Dan last sekali, what items should we bring along? Jadi apa barang-barang yang patut kita bawa. Jadi keempat-empat poin tu mestilah kamu jawab dalam email kamu nanti. Selepas kamu dah faham kehendak soalan, kamu bolehlah mula menjawab. Ini contoh jawapan saya. Hi Alisa, how it's going? Apa khabar? Jadi, ungkapan yang saya gunakan untuk introductory paragraph adalah how it's going. Apa khabar? I'm so excited. Saya sangat teruja. I can't wait to hang out with everyone. Saya tak sabar untuk lepak ataupun untuk bercuti dengan semua orang. Okey, yang warna biru, hijau, coklat dan oranye tu adalah poin-poin yang saya jawab berdasarkan soalan tadi. Jadi, yang warna biru tu tadi Alisa ada tanya, let's go for a vacation with our friends. Jom kita pergi bercuti dengan kawan-kawan. Jadi, saya jawab, I think that going on a vacation together is a great idea. Saya rasa cadangan untuk bercuti bersama-sama ni adalah cadangan yang baik. Maksud dia, saya setujulah untuk pergi bercuti. Warna oranye pula, tadi Alisa ada tanya cadangan tentang tempat. Jadi saya jawab, let's go to Port Dickson Beach. It's close and there's plenty of hotels that we can stay at. Jom pergi ke pantai Port Dickson. Ia dekat dan terdapat banyak hotel yang boleh kita inap. Selepas tu, Alisa tanya tadi, what can be our plans? Jadi, saya jawab, untuk plan ataupun as for activities, we can organize some telematches such as beach volleyball and limbo at the beach. There's also some museums and art galleries that we can go to. Jadi untuk aktiviti kita boleh organize sedikit permainan-permainan seperti beach volleyball, bola pantai, and limbo at the beach, main limbo di pantai. There's also some museums. Terdapat juga museum dan galeri-galeri seni yang kita boleh pergi tengok. Last kali, Alisa ada tanya, what items should we bring along? Jadi, saya jawab, don't forget to bring swim attire. Jangan lupa untuk bawa baju renang. And tell your friends to bring a beach ball. Dan bagi tahu kawan-kawan kamu untuk bawa bola pantai. My parents will prepare the food and other necessary stuff. Ibu bapa saya akan sediakan makanan dan barang-barang lain. I expect plenty of fun there. Saya harap kita dapat berseronok di sana. Can't wait. Saya tak sabar rasanya. Lepas tu saya tutup email saya dengan regards Lisa. Lisa dalam email ni kamulah, jadi kamu tulislah nama kamu.
akhir sekali, bila kamu dah siap tulis email kamu, semak semula ejaan, kamu punya punctuation dan juga tata bahasa kamu, grammar, dan pastikan email kamu ni ditulis dalam lingkungan 80 perkataan ke atas. Baiklah, itu saja untuk kelas hari ini. Saya harap kamu faham. Terima kasih. Thank you for watching.